Apa benda ni lilin? Ada orang pemujaan ke kat sini? Hai! Sat. Ni orang... orang-orang yang kena kena korban ke? Guys, kembali lagi dengan YouTube channel Razor Duit. Macam biasa guys, sebelum kita bermula video ni, jangan lupa benda-benda free, jangan lupa tekan iaitu subscribe pada siapa yang baru datang ke channel aku, dan like pada siapa yang video seterusnya, dan komen dekat bawah apa pendapat hampa tentang video ni. So guys, macam biasa guys, hari ni kita nak main game The Building 71 Incident, sebuah game horror. Dan ya, yeah, macam biasa guys, hampa suka aku main game naya-naya macam ni. So aku pun tak tahu game ni bertemakan apa, misteri ke, horror ke, suspense ke, aku tak tahu. Sebab tu aku nak main untuk merungkaikan misi ni bersama hampa. So guys, macam biasa guys, tanpa abang masa, so tunggu apa lagi guys, let's go. So kita masukkan tip kita. So to ensure the best possible experience, it is recommended to use headphones, and if possible play in a dark. The Building 71 Incident guys, dia play in the dark. Dia nak kita main dalam gelap guys. Dadu guys. Siapa tahu kartun tu, sila komen kat bawah. Aku nak tahu apa punya childhood, bosan ke atau tak bosan. So open glove box. Okay, open glove box. Kita ada flashlight macam biasa. Benda-benda flashlight ni jangan lupa ambil. Okay, alright, terakhir. F to flashlight, mantap. So, ay, macam game Outlast lah. Wih, macam game Outlast lah. Ingat tak tempat yang hotel first tu? Okay, sekarang ni kita macam found footage apa tu? Gambar tak dapat. Oh, disket. Guys, siapa tahu siapa yang sempat merasa zaman disket? Disket tu dulu kira pen drive lah tu. Tak boleh buka. Maksud dia kita kena ambil tape. Tak boleh. Lupalah game yang orang tahu apa, game yang free-free ni tak boleh lah. Bukan depa bukan tak rajin nak benda-benda macam ni. Kira maksudku buka laci ke apa ke. Kalau nak benda-benda ni semua function, kena bayar lah kan. Sorry dulu. Kertas. Game-game ni dia buat macam kita tak buat apa. Uish ni. Benda ni kan. Sebab tu aku jadi YouTuber lah guys. Benda ni aku tak faham lah. Pak Elon. Okay. So kita jalan. Oh. Semua benda aku nak tekan. Tak payah. Jangan obvious sangat game. Nak ngelak daripada copyright kan. Besarlah tu. Eh, ni apa je ni? Bilik 204. Ampa jangan pergi ambil nombor ni buat tikan nombor ekor pula. Ampa ni lelak lah. Aku sebut nombor bilik game ni pun. Wah, atas ni retak ni, persepak ni. Apa yang jatuh? Kalau kita main dekat tempat macam ni kan, masuk dia ni, sini Jepun ni kawasan ni. Game Jepun lah ni. Sebab apa? Gempa bumi banyak dekat Jepun. So papan hitam tu jatuh sebab gempa bumi lah tu. Atau benda yang lain. Tandas lelaki ke perempuan? Tak tahulah, sebat saja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, dalam tandas mana boleh bagi salam? Apa ni? The moon. The moon tak apa. Jangan dia tulis the moon is flat. Haa. Kan, zaman sekarang ramai yang flatkan bumi. Sekarang ni nak flatkan apa dia? Bulan pula. Banyak cantik. Memang bulan tu bapak hang punya pun nak flat-flatkan kan. Marah betul je. Sorry. Game hantu. Nak bagi hilang rasa takut tu.
So aku nak pergi balik. Aku tak boleh buka kunci. Maksudnya kita tak boleh naik atas ke? Bawah pun tak boleh, atas pun tak boleh. Pintu tu pun tak boleh keluar. So sekarang ni, okay, apa tu? Bateri. Remember why you here. Apa ni? Unsurprisingly, Daniel enraged us a bit. He understand well his privilege of being related to Claudia and take advantage of them to pursue the ascension. But I ask you the simple fact that he is not a chosen one, and this is a fact. It's not enough to remove him from the group. We were never on the same page in regard to letting ordinary people join us, and you know I'm against it. I know Claudia would agree with me, at least on this matter, if she were still around to make matter worse. Awi, flashlight ni buat aku annoying lah. So, pada siapa yang nak baca tu, sila pause eh. Flashlight ni bagi aku rasa... Apa tu? Rita Silveria Andre, Paula Separato. Ish, aku dekat Mexico ke apa ni? Oi guys, apa nampak asap tadi? Ni macam. Assalamualaikum. Kom. Tak nampak. Guys, PC tu kotak. Peti ais. Peti ais guys, bukan bukan teh ais. Teh ais pun sedap juga kan. Aku ada Melo lah guys. Melo ais. Oh, El Melotina. Fabuloso. Building 71 close, gas leak. Oi, gas leak maksud. Ah, aku. Sat. Ui, meremang lah. Shoot. Sat. Kalau dia bagi flashlight, macam sia-sia lah tak pergi kat tempat gelap, man. Kan? Kan, guys? Photoshoot for 5.0. Adubo. Jangan tu. Adubo, adubo ni. Nasib baik tak buat adubo. Ajubok. Okay, ni apa ni? Tak ada apa, tak nampak. Oh. Ah. Khalid. Oh, oh Khalid. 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 Ha ada ni. Khalid, ha? Tak ada Khalid. Ha, pergi mana Khalid? Oh, aku ingat bayang orang. Ui, risau kak aku tengok bayang ni, tengok atas tu. Ah, kepala buat macam ni. Naya, Pak Karim. Bilik apa ni? Ada TV. Kerusi. Sampah. Sampah masyarakat. Eh, sorry. Macam orang kena ikat je ni. Wish, macam orang kena ikat. Kena tibai dekat. Yang ni macam screen tadi tu guys. Screen. Okay. What happened? Bilik ni pula. Guys. Belakang almari tu ada orang. Ada orang cover dinding rosak tu dengan almari lah. Sekejap, kita tengok sini. Up. Sekejap. Lagu tu. Lagu mana nak? Sekejap. Maksudnya tak ada pilihan lain lah guys. Lagu tu pula buat aku tercirik lah. Memang tak ada pilihan. Apa benda ni Lilin? Ada orang pemujaan ke kat sini? Hai! Sat. Oh, bukan.
Aku tengok bawah tu, aku rasa macam selamat sikit lah. Kan aku sebab bukan orang betul. Tapi tak nak Ay! Weh. Weh, sekejap. Ni awak tiba-tiba laci barang ni. Pisang, bukan. Damn. Sat. Damn. Okey, mantap sekali. Bapak tak nampak. Okey. Wih. The moon. Guys, semakin besar ke? Guys. Guys, semakin besar guys. Macam kiamat. Oh, shit. Okay. Awak gelap semacam. Tadi bukan gelap macam ni, bye. Oh, flashlight. Ya Allah, aku lupa. Weh, dah belak. Apa yang misteri sangat? I wish the thing I heard were alive, but it seems they are not. I'm too old to put up with this thing like this, Robert. I did leave you in a chance of the congregation for you to take observed action. Initiation ritual, it seems like you are turning this into a business to take people money. And worse yet, use the situation to feed the craving of your sick mind. Please remember the beauty behind the ascension and why we started the congregation. Sacrifice were never a part of it. Oh, Claudia membuatkan satu club yang normal tapi tidak dia tak sangka tiba-tiba ada. Kenapa ada pengorbanan dalam club ni? Ni bukan club Illuminati lah macam tu lah. Dia pun tak tahu tiba-tiba club. Okay. The moon, have you seen the... I have seen the moon. Ni orang yang kena korban ke? No. Apa tu? Guys, aku jangan cakap orang-orang ni sudah dikorban lah. Kan? Okay guys, meremang. Bulu memerang aku ni. Guys, bulu aku memerang. Oish, tutup apa? Tutup apa? Wah! Aku kat mana ni? Aku kat mana guys? Ada orang nak masuk. Louis asked me to send you a letter as you want. From a few weeks, it's getting difficult to keep an eye on the offer one. One of them came close to escaping last night when the stairs were being washed, and that's got me thinking. This week we'll be piling up some of the glass table on the stairs. Aku tak Wait. Aku duduk kat kursi tiba. Bulan. Pandang bulan. Guys.
aku terkejut. Uy. Ya Allah. Uy, apa dah jadi ni, Mat? Aku dah masuk alam apa ni? Alam kafe ke ni? Lagu ni dengan suasana macam ni memang. Oi. Tutup set bar, tutup set bar. Buka flashlight bar, tak ada flashlight bar. Tak. Apa ni? Look at the moon. Wih, depa ni kelab memuja bulan ke apa ni? Wih, meremang lah siut. The moon apa ni? Baca balik. To the member of the congregation, please remember that you are all here for an extraordinary reason. Whether you are marked or not, I have read all the letter you have sent me expressing hopelessness about the ascension, and I can tell you that I understand. In 1932, when the moon first appeared, and then at various times until 1965 when the ascension occurred again, I thought I would be taken, but I wasn't. I wonder why they were barely knew of this existence, ascendant, and I didn't. However, I know my time will come, and you will too. We don't know when, but I'm convinced that the next ascension will take place in 1998. Everything indicates that it will come back for us then, so I ask you to keep the faith. Claudia? So, bulan ni, bila dia sampai satu masa dia tu, bulan tu kira orang tu akan, bulan tu akan ambil kita. Kita ni macam terpilih macam tu. Kita ni akan jadi terpilih. Lepas tu dia cok apa? Ada satu alien main ambil ke apa macam tu? Look at the moon eh. Kena keluar eh? Ni kan moon ni? Okay, sabar. Look at the moon. Kita nak tengok bulan mana ni? Bulan sabit merah ke? Tak ada. Tak ada apa ni. Aku dah baca apa semua clear ni. Tak ada apa. Kena keluar apa? Weh, aku pening. Sekarang di mana bulan akan kembali pada tahun ini, iaitu hari ini. Oh, dia bertapung. Ada yang terpilih untuk pergi ke sana, yang dipilih oleh bulan tu. Woi, meremang. Oh.
Okay. That was some interesting story. Okay, di sini dia setakat situ saja kita punya gameplay tentang The Building 71 Incident. So guys, itu adalah sebuah game kata lost footage, orang kata kan, footage yang telah di orang kata apa disembunyikan lah. So kita ni sebagai orang kata apa reporter ataupun videographer lah kan, yang pegang kamera yang kita masuk ke bangunan itu untuk lihat tahun 1998 di mana bulan akan menjadi merah. Dan di situlah ada sekumpulan orang yang percaya yang bulan tu adalah ada satu orang kata apa kuasa. Di mana mereka akan bulan itu akan pilih salah seorang setiap tahun yang terpilih itu untuk diambil untuk menjadi apa aku tak tahu. Itu misteri dia, tapi kita ada saksikan ada orang terapung lagi kat hujung-hujung, maksud dia mamat itu terpilih. Tapi kat sini kelab ni dia ada sacrifice untuk mengorbankan orang guys. So, semestinya ada ritual yang syirik lah untuk benda ni jadi. So guys, takkan situ saja kita punya gameplay pada hari ini. Aku harap apa terhibur. Jangan lupa subscribe pada siapa yang baru datang ke channel aku. Jangan lupa like untuk tengok part yang seterusnya. Dan komen apa pendapat apa tentang video ini. And I see you dudes in the next video.